Okay, so now let's look at about chapter 9. Okay, applications of differentiation. Okay, applications of differentiation. Dia rentetan. Okay, rentetan daripada chapter 8. Chapter 8 kita ialah differentiation. So dalam chapter memang kita belajar tentang differentiation semata-mata. Apa corak yang ada, apa bentuk yang ada, apa konsep yang ada. Nah, so basically chapter 8 berkaitan dengan konsep dan juga bukan teori, okay, konsep dan juga algebra semata-mata. Nah, banyak rules yang ada kat situ, 8 rules termasuk dengan differentiation of logarithm, differentiation of exponential, okay. So chapter 8 semua basically differentiation sahaja. Jadi chapter 9 application of differentiation bermaksud macam mana differentiation ni digunakan dalam real life situation. Okay, dalam real life situation. So kat sini madam bagi dekat kamu mind map madam. Okay, memandangkan madam kuarantin kan. So tak dikacau oleh anak-anak. Jadi bolehlah madam buat benda ni. Nah. So this is my mind map. Okay, kalau kamu tengok dekat sini 9.1. So this is 9.1. Okay, dalam ni kita ada 3 subtopics. Okay. Ambil tanda sikit. 9.1, okay, tangent and normal equation. Kemudian kita ada, okay, 9.2, extremum problems, okay, and then kita ada 9.3, application of differentiation in economics and business, okay. So, bermaksud dalam chapter 9 ada 3 subtopik ini sahaja. Nah, 3 subtopik ni. Okay, so now let's look at for the first subtopic. Okay, first subtopik kita. Ni first subtopik. Okay, so di sini ialah summary. Apa yang ada dalam 9.1 tangent and normal equation. Okay, Madam nak tanya lu, kamu familiar tak dengan perkataan tangent and normal? Kamu tahu tak apa itu tangent and normal? Tahu. Tahu. Sudashan tahu tak apa itu tangent and normal? Sudashan? Sudashan? Ya, madam. Tahu tak apa itu tangent and normal? Pernah dengar? Tangent pernah dengar. Tangent pernah dengar, tapi lupa. Weza pernah dengar tak tangent or normal? Pernah dengar tangent tapi tak pernah? Normal. Okay, baik. So, I will show you what is tangent and normal. Baik, kita tahu, kita dah belajar banyak function dalam chapter 5. Ada quadratic function, ada cubic function, ada linear, ada constant, ada surd, macam-macam function ada. Okay, so madam bagi contoh. Baik, kita lukis satu graph. Okay, kita lukis graph kat sini nah. Okay. Y axis and X axis. So this is your X, this is your Y. And then for example, madam lukis graph quadratic senyum. So this is my quadratic senyum. Okay, quadratic senyum. Okay, graph quadratic madam ada banyak point yang berada di atas graph, which is point yang pertama, point kedua, point ketiga, keempat, kelima. Ni madam highlight beberapa point sahaja. Nah, jadi ada kalau kat sini titik-titik yang madam buat ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 titik. 5 titik kan? Baik. So, bermaksud yang ni A, B, C, D, E. Ada 5 titik. Nah, ada 5 titik yang berlainan. Okey? 5 titik yang berbeza lah. Nah, 5 titik ni berbeza. Jadi, okey, madam akan ambil satu pembaris okey dekat E
Madam akan tarik satu garisan lurus. Lurus je garisan tu. Okay, so kita Madam tarik. Okay. So, garisan lurus yang berwarna purple ini ialah tangent at point E. Faham? Bermaksud setiap titik mengandungi tangentnya tersendiri. So, be careful apabila kita membincangkan tentang tangent, kamu harus tahu tangent kamu pada point mana. Jadi di sini Madam tarik point E. Jadi tangent at point E. Nah, so this is tangent at point E. Normal macam mana? Normal ialah garisan, okay, perpendicular. Perpendicular. Agak-agak Lana, perpendicular Lana. Perpendicular bermaksud apa sudah Shan? Apa maksud perpendicular? Sudah Shan, what is mean by perpendicular? Yeah, madam. What is meaning by perpendicular? 90 degrees. 90 degrees. Okay. So, kalau kamu tengok yang Madam lukis, yang berwarna biru, itu ialah garisan normal to the tangent. Ada Madam buat T kan? Normal lah. Madam punya Madam punya IS bilang. So, normal to the tangent at point E. Faham? So, this yang color biru itu ialah normal. Yang color purple itu ialah tangent. Okay, so this is tangent and this is normal. Bermaksud setiap point ada tangent, ada normal. Point A ada tangentnya dan ada normalnya. Point C ada tangentnya, ada normalnya. Point B ada tangentnya dan ada normalnya. Okay, faham nak? So, make sure kamu faham apa maksud tangent and normal. Okay, tangent and normal. Okay. So, 9.1 tangent and normal equation. Okay. So, benda pertama yang ada ataupun konten yang ada dalam 9.1 ialah kita akan belajar what is gradient. Okay, gradient, kecerunan. In other words, is slope. Okay, slope of tangent. How to define slope of tangent? Slope of tangent ialah first derivative s prime x ataupun dy dx. So, kita akan dapat gradient dia. Dapat gradient at that point. Nah, gradient at that particular point. Make sure you understand. Okay, gradient at the particular point. Nah. Kemudian kita ada gradient or slope of normal. Okay, normal. Mn, okay, stand for Mn. Yang tadi Mt, M is gradient for tangent, and then gradient for n and normal equals to negative 1 over Mt. Nampak tak? Nah, macam tu saja. Okay. In other words, we will have, okay, Mt, okay, gradient tangent times gradient normal, we will get negative 1. Nah, so that's the two things. Okay, the first two things, gradient tangent, gradient normal. Okay, and then the third one is equation of the tangent. Nah, pertama tadi gradient tangent, kedua gradient normal, and then now equation tangent. So untuk equation tangent, okay, Madam percaya kamu dah tahu, kamu dah ada pengetahuan daripada sekolah menengah. Okay, jadi equation of tangent kita akan ada 2 point. Kita mesti ambil 2 point, kan? Kita mesti ambil 2 point. For example here, kita ada xy and x1, y1. Nampak tak?
Okay. XY dengan X1, Y1. Kemudian, okay, kita masukkan dalam ni. Y minus Y1 equals M tangent. M tangent ni yang kita dapat daripada first derivative tadilah. Okay. X minus X1. Okay. Okay, since kita dah ada equation of tangent, okay, bermaksud kita akan ada juga equation of normal. Nah, mudah saja. Equation of normal, kita hanya tukar gradient daripada gradient tangent kepada gradient normal. Yang ni sahaja yang membezakan. Nampak tak? Okay, point ambil point yang sama je lah. Okay, ambil point yang sama. Okay. Cuma garisan sahaja yang berbeza. Normal and tangent. That's it for 9.1. Nah, itu saja 9.1. Okay. And then kuliah lecture 1 kamu cover sampai, tak boleh tengok. Kuliah lecture 1 sampai okay. Kuliah lecture 1 sampai 9.1 tangent and normal equation. Alright. Okay. So, boleh keempat-empat ni. Nah, yang ni saja dalam 9.1 tangent. Okay. And then the next one is madam nak kita belajar sama-sama daripada lectures. Okay, daripada lectures. So, kat sini madam akan buka video YouTube lecture 1 of 4. Part 1 and part 2 sekejap lagi. Okay, part 1 dulu. Sebab apa madam buka ni? Sebab madam sendiri yang ajar chapter 9 ni. Okay. Jadi, semua madam dah explain dekat sini. Alright. So, kamu boleh belajar sama-sama dan buat semua soalan. Selesaikan. Boleh dengar? Assalamualaikum and hi everyone. Boleh dengar tak? We are going to learn about chapter 9. Boleh, madam. Of Okay, good. differentiation. In this chapter, we are going to learn 3 subtopics. The first one. Kalau ada is soalan, 9.1, tolong tanya terus. tangent Okay, and madam normal. boleh dekat sini. 9.2 experiment problems and 9.3 application of differentiation in economics and business. In lecture 1 of 4, we are going to do introduction to tangent and normal equation. So student, at the end of the lesson, students should be able first to find the gradient of the tangent and normal at a point on a curve. Then, student also should be able to find the equations of the tangent and normal to a curve. Now, let's look at 9.1 tangent and normal equations. So here we have the figure below shows the tangent and normal to the curve y equals to fx. So here we have curve y equals to fx at the point P, and here is point P. The line that touches the curve only at point P without crossing the other side of the curve, which means this line cannot be beyond the other side of the curve, is called the tangent at point P. So here we have tangent. Then the line perpendicular to the tangent at point P is called the normal at point P. So here we have normal. Student, you need to make sure that the degree at point P here, where the tangent and normal meet, is 90 degree. Therefore, the gradient or slope of the tangent to the curve at point P is defined as mt, where t stands for tangent, equals to f prime x, which is the first derivative of f, which is equal to dy over dx. Next, we have is two lines, tangent and normal, with gradients mt and mn,
where n stand for normal, respectively are perpendicular, which means that at point P where the tangent and normal meet, the degree is 90 degree. Then we will have mt times mn equals to negative 1. You need to make sure that it is negative 1. Therefore, the gradient or slope of the normal at point P is defined as mn equals negative 1 over mt. So here you need to know two things. The first one is mn equals to negative 1 over mt, and also mt times mn equals to negative 1. As a conclusion, we will have the equation of the tangent at point, for example, we have x1, y1 can be obtained by y minus y1 equals mt times x minus x1. Student, you need to make sure you put bracket here. Then the equation of the normal at point, for example, we have x1, y1 can be obtained by y minus y1 equals mn times x minus x1. So students, since we have mn equals to negative 1 over mt, so we also can write the equation of the normal such as y minus y1 equals negative 1 over mt times x minus x1. Example 1. Find the equation of the tangent and normal to the curve y equals to x squared plus 2x plus 2 at the point 1, 5. To find the equation. Ingat kalau kamu perasan kan, bila setiap dia nak minta kamu cari equation of tangent or normal, dia mesti akan state at point apa. Okay, so maksudnya kamu punya tangent and normal ialah unique. Okay, unique at a point. Okay. Okay, we must have gradient and point. For this question, the point is already given. Okay, so we have to proceed with gradient. For tangent, okay, we can find the gradient, okay, your mt by using dy dx. We have the curve, so we differentiate, okay, the function. So 2x plus 2, then we substitute the point given. So your m tangent will be 2 times 1 plus 2, okay, equals to 4. To find the equation, okay, we must use, okay, this formula. Okay, we substitute gradient and x1 and y1 is your point. Okay, let's substitute the value of gradient and point to find the equation of tangent. So y minus 5 equals to 4 x minus 1. We simplify. So for x minus 4 plus 5, so your equation of tangent is y equals to 4x plus 1. Then we want to proceed to equation of normal. For normal, okay, the gradient, your mn, okay, is equals to negative 1 over gradient of tangent. So gradient of tangent is 4. So your gradient of normal is negative 1 over 4. Okay, let's find the equation of normal. The same point, y minus 5 equals to negative 1 over 4, x minus 1. We simplify it. Okay, you should get y equals to negative 1 over 4x plus 21 over 4. Or you can multiply all the term with 4. So you should get 4y equals to negative x plus 21. Dwayne The Rock Johnson is the highest paid Hollywood actor. Jay Chou is the highest paid Mando pop singer. Okay. Boleh?
Ada soalan tak berkaitan dengan part 1? Ada soalan? Tak ada, madam. Tak ada, semua okay, good. And then macam equation tadi, macam equation of normal, kamu boleh darab 4 ke sebelah kiri, tak ada masalah. Kamu nak darab ke, kamu nak tinggal macam tu saja ke, tak ada masalah. Sebab benda yang sama sahaja. Nah? Okay, so that. Kalau equation tangent, madam, boleh darab juga ke? Boleh, tak ada masalah. Nah, maksudnya equation of tangent kalau per something yang sama kan, per 2 yang 1 over 2x plus 1 over 2x plus 3 over 2. So bawa 2 ke kiri tak ada masalah pun boleh. Okay, Yasmin. Boleh eh? Boleh, madam. Okay, kita proceed part tu. Example 2. Find the coordinates of the points on the curve y equals to 2x cubed minus 3x squared minus 8x plus 7 where the gradient is 4. Okay, kamu tengok soalan ni. Example 1 tadi, dia bagi point. Okay, dia bagi point, so kamu tahu, kamu kena cari tangent pada point ni. Example kedua, dia tak bagi point. Tapi, dia bagi dekat kamu nilai gradient. Okay, nilai gradient. Tadi, waktu awal tadi dia bagi tahu dah. Gradient. Macam mana kita nak cari gradient? Kelas? Liana ada ni. Macam mana kita nak cari gradient? Y equal to mx plus c. No, my question is how to find the gradient. Proses apa yang kita buat untuk cari gradient? Tak tahu, madam. Hai, tadi Menda tunjuk awal tadi. Gradient of tangent. Nak cari gradient of tangent kita kena buat apa? Ha? Ha? Najiha? No Najiha. Awal-awal tadi kamu ni lah. Kamu Meda dah cakap tadi. Meda dah cakap awal-awal tadi. Nak cari gradient kita pun kena buat apa. Meda tunjuk tadi dekat Meda punya mind map dia tunjuk. Nuri Nabiha. Nak cari gradient. Kita kena buat apa? Proses apa? Nuri Nabiha. Gurbi? Gurbi? Anybody? Nak cari gradient kita kena buat proses apa? dy over dx. Differentiation. dy over dx. Differentiation. Semua buka mic. Buka mic semua. Semua buka mic sebut. Differentiation. Differentiation. Lagi. Tak cukup 71 orang. 72 no, 73. 73 orang tak cukup. Lagi. Differentiation. Differentiation. Farha, ada tak buka mic ni? Khalisa, Najlah, Humaira, Husna, Hidayah. Sebut differentiation. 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 Akif. Okay. Jadi,
Proses nak cari gradient kita guna differentiation. Bermaksud kita differentiate equation curve yang diberi. Nah tadi medium tunjuk tadi. Awal tadi medium abang. Okay. We want to find the coordinate. Okay, so you have to find x and y. And the gradient is 4. Okay, the gradient is your m, or we can also get it from your dy dx. Nampak? Gradient is dy dx. Gradient is dy dx. Buka mic sebut. Buka mic cakap. Gradient is dy dx. Gradient is dy Gradient dx. is dy dx. Gradient is dy dx. Bagus anak-anak. Bagus. Gradient is dy dx. Okay. Okay, your m is 4. And we also can find your dy dx from your curve. Okay, from your curve, your dy dx is 6x squared minus 6x minus 8. Okay, then we compare these two, okay, of dy dx. So 6x squared minus 6x minus 8 equals to 4. Nampak tak? Okay. Sebab dia dah bagi tahu dah nilai gradient. Nilai gradient ialah 4 kan. 4 kat sini. Jadi dia ambil 4 ni. Samakanlah dengan dy dx sini untuk 4. Sebab aimnya ialah nak cari respected point. Kita nak cari respected point. Okay. You get the quadratic equation. Simplify. Minus 12 equals to 0. All the term can be divided with 6. So x squared minus x minus 2. Then we factorize. Factorize, you can get your x minus 2 times x plus 1. Okay, after you get the value of x, okay, we want to find the value of y so that you can get the coordinate. So when x equals to 2, okay, your y will be equals to, okay, substitute into your curve. So Okay, nampak tak? Bila kita buat dy dx equal to 4, okay, bla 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 bla, kita hanya dapat untuk koordinat x sahaja. Kan? Koordinat x equals to 2, koordinat x equals to negative 1. Tapi partner dia y ni, partner y tak ada. Okay, bila partner y tak ada, macam mana nak cari partner y dia? Kita substitute x equals to 2 dalam function curve ni. Nah, so kita akan dapat respected y. 2 times 2 cube minus 3 times 2 square minus 8 times 2 plus 7. So you will get negative 5. Proceed when x equals to negative 1. Y equals to 2 times negative 1 cube minus 3 times negative 1 square minus 8 times negative 1 plus 7. Your y is 10. So we can conclude that, okay, the coordinate of the points are 2, negative 5 and negative 1, 10. Okay. Jadi bermaksud, okay, so di dua point ni, okay, dua-dua point ni mempunyai nilai gradient yang sama, which is 4. Okay, which is 4. Mungkin tadi medium ada sebut kat kamu, setiap point ada unitnya, ada unit. Tapi, kamu tengok ini ialah graf kubik. Bila graf kubik, macam mana graf kubik? So possible graf kubik, okay, graf kubik macam tu. Ada point, ada dua point yang mempunyai gradient yang sama. Nah, ada dua point yang akan mempunyai gradient yang sama. Okay? Jadi segala-galanya bergantung. Okay? Segala-galanya bergantung kepada dy dx kamu. Okay? Pastikan kamu buat selesaikan dengan
cermat, okay, so that kamu tak careless dan kamu akan dapat 2 nilai X. Bila dapat 2 nilai X, bermaksud kamu akan ada 2 poin. Nah, akan ada 2 poin. Ada soalan? 1, 2, 3. Tak ada. Okay. Tak ada. Example 3. The gradient of the tangent to the curve y equals to ax squared plus b at the point 2, 3 is 8. Find the values of a and b. Okay. Soalan yang ketiga. Contoh yang ketiga dia high order sikit. Contoh pertama tadi dia bagi point. Carilah dy dx. Contoh kedua tadi dia bagi gradient. Cari point. Okay. Contoh ketiga pula. Okay. Dia bagi dalam bentuk unknown equation. Inilah unknown equation ni. Y equals to ax square plus b. Tapi dia bagi hint dekat kamu point dan juga gradient. Dia bagi dah dekat kamu point dan gradient. 2, 3 ialah point dan 8 ialah nilai gradient. Okay. Macam mana kita nak cari gradient? Kita nak cari gradient macam mana, Fazrin? Fazrin, nak cari gradient macam mana? Apa proses yang terlibat? Intan Farhana, apa proses yang terlibat nak cari gradient? dy dx. dy dx, betul. Okay. Baik, so now let's look at example 3. Find the values of a and b. From the question, the gradient of tangent is 8. Gradient of tangent is also dy dx or your mt. Okay, this value is at point 2, 3. We can also find the gradient of tangent from the curve. Okay, let's find the dy dx from the curve. So your dy dx is equals to 2ax. What is the value at point 2, 3? At point 2, 3, dy dx is equals to 2 times a times 2 equals to 4a. Okay, now we compare these two values of dy dx. 4a is equals to 8, a is 2. Okey, kamu faham betul-betul nak? Okey, pastikan kamu faham betul-betul. Dia bagi tahu gradient 8 ni dekat particular point 2, 3. So, bila kamu nak samakan, okey, nak samakan 4a equals to 8 tu, bermaksud kamu samakan betul-betul lah. Nah, point ni dengan gradient dia ialah 8. Sebab possible, okey, possible ada contoh ataupun ada soalan, dia bagi 2 point dan dia bagi 2 gradient. Faham tak? Bila dia bagi 2 point, 2 gradient, pastikan point tu dengan gradient tersebut. Point satu lagi dengan gradient tersebut. Jangan salah partner. Salah partner sekejap lagi, cerai berai habis. Jangan salah partner nak. Okay, so dy dx dekat sini. Okay, dy dx equal to ax. Jadi dekat particular point 2, 3, gradient dia ialah 8. Nampak tak? So kat sini, dia samakanlah. Dia masukkan x equals to 2. Nampak tak? X kat sini 2 kan? Okay, X kat sini 2. Jadi dia gantikan dalam 2AX ni. 4A equals to 8. So A equals to 2. A equals to 2. Seterusnya dia buat apa? Now we want to find the value of B. Okay, we can substitute the value of A into the curve at point 2, 3. 3 equals to, your A is 2 times 2 square plus B. Simplify the values, so B equals to 3 minus 8. Therefore, your B is equals to negative 5. Baik. B is equals to negative. Okay. So kalau kamu perasan sini, kita dapat A equals to 2. Kita buat dy dx tadi. Buat dy dx, B hilang.
B hilang kan? Tak apa, biarlah B hilang. Sebab B constant. Tak apa, relax. Okay, bila dapat A equals to 2, kita tengok, oh B dekat kat sini. B ada di equation curve. Jadi, gunalah maklumat di equation curve. Kita tahu X 2, Y 3. So, substitute 2 dengan 3 di sini. Seperti yang dia tunjuk. Ni 3, ni 2, and then ni ialah A yang kita dah dapat 2. Okay, and then, so, carilah, dapatlah B equals to -5. Nah, jadi, kamu jangan atau apa jangan fikir di dalam sempadan. Kamu kena fikir di luar sempadan. Bermaksud kamu kena tengok the whole thing dalam soalan tu. The whole thing dalam soalan tu. Jangan kamu buat satu step, oh dah tak ada dah, B dah hilang. Sedangkan B tu ada di tempat lain. Nah. Okay. 5. Example 4. Find the equation of the tangent to the curve 2y minus x squared plus 4x equals to 0, which is parallel to the line y equals to 4x minus 3. Okay, example 4. Find the equation of the tangent to the curve 2y minus x squared plus 4x equals to 0, which is parallel to the line y equals to 4x minus 3. So, untuk contoh yang keempat, example 4, dia naikkan sikit anak tangga kesukaran kamu. Aras kesukaran tu dia naik sikit. Dia introduce satu term, parallel. What is means by parallel? Apa maksud parallel? Fauzan, apa maksud parallel? Same gradient. Same gradient. Yes. Good. Well done. Tepuk tangan, guys. Okay. So, parallel bermaksud same gradient. Nah. Find the equation which is parallel to the line y equals to 4x minus 3. Okay, bermaksud dia nak kamu cari equation tangent dekat curve ni yang mana gradient dia sama nilai dengan gradient line y equals to 4x minus 3. Okay? Okay, y equals to 4x minus 3. Gurbir, boleh tak madam nak tahu apakah nilai gradient y equals to 4x minus 3? Daniel Arif, apakah nilai gradient y equals to 4x minus 3? Nilai gradientnya ialah 4, madam. Pandai! Well done! Okay, nilai gradient dia ialah 4. Nampak tak? Dia tengok kat sini saja, nah. Okay. So to find the equation, we must have gradient and point. So in this question, both value are not given. So let's proceed for the gradient. So in this question, it gives that the tangent is parallel, okay, to line y equals to 4x minus 3. So when the line is parallel, that means the gradient is equal. From the line y equals to 4x minus 3, the gradient or the value of m is equals to 4. Okay, so that means we can conclude that your m tangent is equals to 4. So now we want to proceed so that we can find the point before we can find the equation of tangent. So we want to use the curve 2y minus x squared plus 4x equals to 0. Okay, so we want to use this curve to find the dy dx so that we can compare with the value of 4. For this curve, we must use implicit differentiation. So 2 dy dx minus 2x plus 4 equals to 0. Simplify. So 2 dy dx equals to
2x minus 4. Therefore, your dy dx is equals to x minus 2. Now we want to compare dy dx or your m from the above values. So x minus 2 is equals to 4. Therefore, your x equals to 6. Now we want to find the value of y. So we substitute x equals to 6 into curve. 2y minus 6 square plus 4 times 6 equals to 0. 2y equals to 12. Therefore, your y equals to 6. From x equals to 6, y equals to 6. That means we can use 0.66 to find the equation of tangent with m tangent equals to 4. To find the equation, we use this formula. So y minus 6 equals to 4 times x minus 6. Simplify the equation for x minus 24 plus 6. Therefore, your equation of tangent is for x minus 18. Plus 18. For x minus 18. Okay. So, Minus 18. alright. So, this is implicit to y minus x square plus 4x equals to 0. Kan? Sebab apa? Sebab dekat sini ada 2 dy dx minus 2x plus 4. Nah? Madam, Ya. kalau kita pindahkan negatif x squared plus 4x tu ke sebelah, lepas tu just jadikan y, lepas buat dy dx biasa, boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh. Okey? Tak ada masalah pun boleh. Kamu akan dapat jawapan yang sama sahaja. Nah, tu beza implicit dengan explicit. Maksudnya ini ialah implicit differentiation. Implicit. Tapi kamu rephrase dia explicitly in term of x sahaja. Tu maksudnya. Nah. Jadi yang Madam Mai buat tadi, yang Madam Mai buat implicit differentiation. Tapi kalau kamu mengubah dia menjadi explicitly pun tak ada masalah. Okey, dua-dua tu betul. Baik, so sekarang ni kamu kena tahulah. Bila dia melibatkan application ni, kamu kena tahu flow kamu. Apa soalan nak apa sebenarnya? Okey, sebab apa? Sebab bila soalan panjang macam ni baru ni pendek ni pendek. Okey, soalan macam ni pendek. Possible untuk kamu nak cari apa, soalan nak apa. So, tahu apa benda soalan nak. Soalan nak find the equation of the tangent. So, kamu mestilah bagi equation of tangent lah. Nah, equation of tangent y minus y1 equals to m tangent x minus x1. Kadang-kadang student ni dia buat sampai dia ingat dia dapat point. Dia dapat point 66. Okey, settle. Point dah dapat 66. Sedangkan soalan nak apa? Soalan nak equation of tangent. Okay, be careful. Baca soalan betul-betul. Okay, so settle lecture 1 kita. Nah? Settle lecture 1. Okay. Media bagi masa dekat kamu. Dah buat dah tutor 1? Tutor 1 buat lagi? Saya buat tapi ada yang tak tahu nanti. Yang tak tahu. Sekejap, Brin tengok. Alah, Brin lupa nak buka tadi. Nambi. Apa? Nambi dia tak buat, dia tak tahu. Sekejap, Brin tengok. Benda dah soalan ni. Sekejap. Kamu nak buka. Okey, Media bagi masa kamu buat dulu. Sekejap, Brin nak buka.
Banyak lah tutuan. Benda Ya, baru tu. madam. Banyak. Banyak sungguh. Siapa buat soalan tu ni? Oh, madam lah yang buat. 8 soalan tuan dah jawab. Okay. Boleh nampak ke? Soalan nombor 1. Find the equation of the tangent and normal line on the curve at the given point below. Soalan nombor 1 okey tak? Dah straightforward je. Buat dy dx je kan? Betul tak? Betul. No, equation of tangent and normal. So, kamu tak boleh buat equation tangent saja. No? Dia nak dua-dua equation tangent and normal. Tangent, the tangent to the curve y equals to px square. Dah buat dulu A3 suku madam. Kamu buat dulu. Okay, A3 suku ni madam akan sentuh soalan yang kamu susah tu. Ni Dana soalan mana? 6B. 6B. Buat dulu dah. Dy dx kamu akan dapat negatif x plus negatif x plus 2y over
2x plus y. Betul tak? Yang ni Dana. Betul, madam. The point M curve Q and the tangent to the curve M is parallel with x axis. Okay. Betul tak? Ini kata apa lah? Find the product of M where x greater than 0. So x greater than 0. Nah, bila x greater than 0 dia nak yang ni lah. Mana dia? Oh, tak ya. Okay. Jawapan daripada apa? M3 negative 6. Okay. Okay, Dana. Boleh? Tak ada tengok working yang atas tu belum. Nak tengok full.
Sebab parallel dengan y-axis. Bila parallel dengan y-axis, dy dx kita which is infinity. Bila infinity, maksud denominator dia equal to 0. Oh, limit. Kan, infinity, denominator equal to 0. Enam, tujuh. Yang lain Dana, okey. 7, 8, okey. Nak buat video. Okay. Okay, kelas. Mana nak tanya soalan nombor 1, okey kan semua? Arisha, Akila. 1. Madam. Yes, Yasmin. Boleh tak nak minta madam tunjukkan untuk nombor 2? Okey, okey. Boleh carilah buku siapa yang ada ni. Yusuf tak Yusuf? Apa Yusuf? Okey, nombor 2 dia kata okay. The tangent to the curve y equals to px square plus 1 at the point 1q is parallel to the line y minus 6x equals to 2. Find the values of p and q. Ni macam example yang nombor 3 kot tak ni tu. Parallel. 3 ke 4 lah. Okay, the tangent to the curve y equals to px square plus 1 at the point 1q is parallel to the line y minus 6x equals to 2. Sini tulis dua nah. Soalan nombor 2. Dia bagi tahu okay. Dia bagi tahu dia ada ni, kita ada ni y equals to px square plus 1. Okay, and then dia bagi point 1q. Point 1q. Parallel. Okay, boleh baik tu. Okay. Parallel.
Parallel bermaksud same dy dx, same gradient kan? Same dy dx with y minus 6x equals to 2. Okay, so y minus 6x equals to 2, y equals to 6x plus 2. Y equals 6x plus 2. Bermaksud dy dx dia berapa ni, Jasmine? Hmm, 2px. Y Eh, dy dx dia apa? Gradient dia untuk berapa? yang 6. So gradient dia 6. Okay, baik. So tengok yang color merah pula. Nampak? So sini ada dua function. Ada dua function. Satu function bantuan, satu lagi function soalan. Function soalan yang color merah. Function bantuan yang color biru. So bantuan dia bagi dah bantuan. Bantuan di sini dia bagi gradient ialah 6. Okay. Jadi guna function yang merah sebab tu soalan. Okay, soalan kita ialah function yang warna merah. So y equals to px square plus 1. Bila besarkan yang ni, bila besarkan nampak besar sikit. Okay. So y equals to px square plus 1. Jadi kita cari dy dx equals to 2px. 2px. Okay. Bermaksud 2px equals to 6. Daripada okay, equals to 6. At the point, okay, at the point yang color merah tu, which is x equals to 1, y equals to q. Okay, jadi maksudnya di sini 2p1. Okay, ni 1 kita ni, nampak 1 ni. Ni 1 kita. Nah, equals to 6. So p equals to 3. P equals to 3. Okay. When P equals to 3, okay, so kita nak cari Q, mudah sajalah. Nah, so di sini kita dapat Y equals to PX square plus 1. Y kita ialah Q. Q equals to P3 X1 square plus 1. So Q equals to 3 plus 1. Which is 4. Nah, P3, Q4. Soalan apa dia tak? Find the values of P and Q. Itulah. Okay. Jawapannya apa jawapan? Betul tak jawapan? Betul aja. Apa yang kamu confuse, Yasmin? Saya lupa dia dah bagi X2. Saya cari X pakai yang 2px sama dengan 6 tu. Boleh macam tu. Sebabnya kamu ada dua unknown kat situ. P dengan X. So X dia mesti akan bagi salah satu. Jadi X dah bagi dah kat atas satu. Kan? Okay, nombor 2. Settle, medal tu nombor 2. Lagi? Tanya. Tuan, banyak ni soalan ni. Banyak ni. Madam, Ya, Siti Ana. nak tengok soalan 5 boleh? 4. Soalan 4. Gubi tanya soalan ke Gubi bagi jawapan? Ni nak soalan 8. Iziana soalan 5. Ya, Madam. Soalan 5 mana dah? 1, 2, 3, 4, 5. The equation of the curve.
Yang ni the equation of the curve ni The equation of the curve is given by find the equation of the tangent to the curve. Apa masalahnya Izana? Kenapa apa masalah kamu? Mesti cerita kat mana? Masalah kat mana? Riana? Riana. Soalan straightforward saja. The equation of a curve is given by kat mana kamu bermasalah? Find the equation of the tangent to the curve at y equals to 1. Beritahu madam. Kamu kena beritahu apa benda kamu masalah ni. Tak syok lah. Madam. Ni kan line internet slow ni. Dia tak smooth macam kamu kat rumah. Dia macam madam panggil hari ni esok pun nak jawab macam tu lah. Iliana, apa masalah? Okay, beritahu madam, kamu kena buat apa dulu? Apa yang kita? Tu yang equation dia tu tak berapa nak faham. Yang punca kuasa 3 tu. Madam tulis ni faham dah? Y to the power of 1 over 3 minus 2x cube y equals to 3. Where? Okay, since soalan minta find the equation of tangent. Pastinya mesti kalau dia minta equation tangent, equation normal, first thing kalau otak kamu mesti keluar dy dx. Mesti dy dx punya. Nah. So, kamu kena buat dy dx lah untuk case ni. Memandangkan ini adalah implicit, ada y tu, nampak tak? Dekat sini pun ada y, dekat sini pun ada y. So, ini adalah implicit. Jadi, kita kena guna implicit differentiation. Okay, so y to the power of 1 over 3 bermaksud Okay, Madam buat step by step lah no. Madam buat step by step. Madam keluarkan yang ni dulu. Okay, Madam keluarkan yang tu. Ini Iziana tolong 2x cube y. Kita nak guna rule apa? Product rule, quotient rule, general power rule, apa rule? Iziana? Aishwa? Aisyah Atira? Aisyah Ayuni? 2x cube y. Kita nak guna apa rule? Product rule. Product rule. Thank you. Beza kan? Ya. Okay. So kita guna product rule. U equals to 2x cube. V equals to y. So U prime we will get 6x square. V prime kita akan dapat dy dx. Kita akan dapat dy dx. Okay. And then product rule v du dx plus u dv dx. Okay. Okay. And then yang y to the power of 1 over 3 simple sajalah. Okay. So kita akan proceed dengan step differentiation macam biasa. 1 over 3 tak bawah. So 1 over 3 minus 1 negative 2 over 3. 2 over 3 dy dx. Nampak tak? Every time kita buat differentiate y, dy dx minus
Okay. So V du dx 6x square y plus 2x cube dy dx. Okay. Equal to 0. Okay, medium besarkan dah. Nah, bila nak selesaikan. Okay. So, kita selesaikan dengan tomak Nina. So, 1 over 3 y negative 2 over 3 dy dx minus 6x square y minus 2x cube dy dx equal to 0. Okay. Kemudian kita buat macam ni. Kita buat macam ni ya. Kita buat macam ni. 1 over 3 y 2 over 3. Okay. Minus 2x cube dy dx equal to 6x square y. Okay. Kemudian. Okay, apa yang madam buat ialah madam nak simplify dulu yang ni. Ni over 1. So, madam akan samakan pembawah dia, nak bagi sama lah. So, bila madam samakan pembawah dia, dia akan jadi seperti macam mana madam buat lah. Ini akan jadi macam ni lah. 1 minus 6x cube y 2 over 3 over 3y 2 over 3. Nah, madam nak samakan pembawah tu. So, dy dx equals to 6x square y. Okay. And then dy dx akan dapat dy dx equals to 6 kali 3 18. 18x square y 2 over 3 plus 1 over dengan 1 minus 6x cube y 2 over 3. Okay. 18x square y 5 over 3 over 1 minus 6x square y x square x cube kan, x cube 2 over 3. Okay, so ni dapat dy dx. Soalan apa? Find the equation of tangent to the curve at y equals to 1. Okay, so dia nak y equals to 1. Okay, so ni adalah dy dx. Point yang diberi ialah at y equals to 1. Kita tengok dy dx. Alamak, dy dx kita ada y dan juga x lah. Tak cukup maklumat. Nah, tak cukup maklumat. Dia hanya bagi y, tapi dia tak bagi partner x. Okay, so nak minta partner x, nak cari partner x, kita kena gunalah equation yang asal kita. Substitute y, minta tolong pada y. So, kita minta tolong kepada guna yang ni lah. 1 over 3 minus 2x cube 1 equals to 3. Okay. So, kamu akan dapat apa? Dapat negative 2x cube equals to 2 x cube equals to negative 1 x. Betul ke? Okay. X equals to negative 1. Betul lah. Okay. Jadi bermaksud point ni adalah negative 1, 1. Negative 1, 1. Kita check balik. Number 5. Okay. Negative 1, 1. Jadi kita substitute lah negative 1, 1 dalam ni. Negative 1, 1. So, at point negative 1, 1,
1 dy dx equals to, masukkan 18 negative 1 square 1 5/3 bla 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 1 minus 6 x negative 1 cube 1 2/3 bla bla bla. Okay, so tekan calculator. Mana dia? Calculator. Sekejap, I will try calculator. Cuba calculator dapat tak? Nak check madam punya differentiation betul ke daripada atas? Ni sakut careless kan? Madam. Oh, dia buat macam tu. Okey, tak apa. So, madam ambil calculator, madam. Okey. Kita tekan dengan penuh hati-hati. Mana dia? Salah. So, 18 kali negatif 1 square 18. 18 sajalah. 18. Bahagi dengan 1 tambah 67. Betul tak? 18/7. Betul tak 18/7? Okey, betul lah. Dia dapat 18/7. So, divide dx kita akan dapat 18/7. Nah. Jadi, equation of tangent. Mana buat tepi ni? Equation of tangent. Seperti mana yang kita tahu, equation of tangent adalah y minus y1 equals to mt x minus x1. Okay. So, kat sini kita ada x1, y1 kita ialah negatif 1. Dan kita ada mt kita ialah 18/7. Jadi, y minus negatif 1 equals 18/7. Ya ke y minus? Bukan. y1 ialah 1 lah. X minus negative 1. Y minus 1 equals to X plus 1. Okay. So, Y equals to 18/7 X plus 18/7 plus 1. Y equals to 18/7 X. 18/7. 18/7. 18/7 tambah 1. Salah. 25/7 tambah 25/7. Betul tak? Ataupun madam boleh tulis 7Y 18X tambah 25. Betul tak jawapan? Betul, madam. Yeay, madam pandai lagi. Kamu pandai juga. Orang kata boleh lah, madam hari-hari duk tengok soalan. Mana tu nombor 5? Mana dia? 7Y tambah 18X tambah 20. Okey. Nah, kamu nak tinggal macam yang step yang ni pun tak ada masalah. Nah, untuk yang kedua tu tak ada masalah. Cuma tak cantik lah. Okey, tak cantik. 7 tu kita bawa ke kiri. Madam, kalau 2 tu jadikan sebagai U boleh kan? Dan X square Y sebagai V. Tak boleh lah. Mana boleh? 2B tak boleh. Okey. Tak sama maksud dia dengan product rule. Sebab apa? X ialah function yang satu, Y ialah function yang kedua. Sebab tu kita kena pisahkan X dengan Y. Nah, kalau kamu letakkan X, Y tu sekali sebagai V,
kamu tak mematuhi konsep produk rule. Maksudnya kamu letak dua function dalam satu rumah yang sama, tak boleh. Okay, jadi dua sebagai u dot, dua tu constant sahaja. Dua tu tak perlu nak usik pun. Okay, dua tu constant sahaja. U ialah satu function, V ialah satu function. Sebab tu kita pecahkan U tu ialah X, V ialah Y. Boleh, Gurbir? Alright, thank you. Baik tanya. Iziana okey? Idana okey, Idana? Alright, madam. Okay, number 5. Settle. Dan Ernie minta nombor 8 Ernie. Ernie nak nombor 8 ah. Ernie. Orang madam. Cak panggil orang tak jawab. Lah kau kata kamu kan lain internet Okey lah, saya dia cakap nombor 8 lah. Ini minta nombor 8 ni. Dia punya line internet pun macam sibuk je petang ni. Macam nombor 8. Boleh nak madam tunjuk nombor 8 ni? Boleh, madam. Yasmin, kamu guna line apa Yasmin? Kamu macam lancar je. Rasanya semua kena kumpul bilik Yasmin kot. Tidak. Pakai Selcom, madam. Tapi Okay. akan ada satu masa tu memang tak ada line langsung. Ya kak? Okay. Okay, baik nak nombor 8. Soalan terakhir dalam tutur 1 ni lah. Find an expression in terms of X, Y and A. Okay, dia nak expression dalam bentuk dalam term. Sebutan. Okay, dalam sebutan X, Y and A for the gradient at any point on the curve with A as a constant. Hence, find the equation of the normal to the curve at point where y equals to 1 over 3a. Nampak tak? Keyword kat sini dia bagi point. Kan? Dia bagi point. Tapi dia kata y equals to 1 over 3a. Dia hanya bagi maklumat tentang satu partner sahaja y. Partner X dia tak bagi tahu pun apa partner X dia. So dalam kepala otak kamu bila dapat soalan macam ni, dalam kepala otak kamu aku kena cari partner X ni. So first thing first. Every time bila soalan sebut point, sepatutnya bila soalan sebut point dia kena bagi dengan pasangannya lah X dan Y. Tapi kalau soalan ni macam soalan ni dia bagi Y sahaja. So dalam kepala otak kamu, aku kena cari X ni. Nah. Matematik memang banyak melibatkan pencarian X. Okay, pencarian X. Kamu tak payah nak cari X kamu kan? Mana dia? Okay. Find an expression in terms for the gradient. Okay. Satu lagi kan, Mary nak highlight kelemahan ataupun apa yang student struggle actually nak jawab soalan math ni. Okay. Student struggle bila soalan yang dinyatakan tu panjang. Contoh macam soalan 8, bagi madam tak panjang sangat soalan nombor 8 ni. Okay. Bila soalan tu panjang,
student akan tend to, dia akan melalut. Dia akan melalut. Tak habis baca soalan ni, dia akan nak cari apa soalan ni. So bear in your mind, kamu jangan ada pemikiran yang soalan ni panjang, medium straightforward je lah. Macam mana? Oh, macam dia yang soalan dia, kamu tak berhak nak mempersoalkan dia. Kerana kamu tu kena praktiskan diri kamu untuk keep on track. Keep on track. Bila baca soalan tu, pastikan masuk dalam kepala. Bukannya masuk keluar. Tak. Masuk dan simpan. Okay. Find an expression in term of x, y and a for the gradient. Jadi keyword dia kat sini ialah gradient. Nampak gradient? Okay. At any point on the curve, x cube plus y cube equals to 3ay square with a as a constant. Okay. Habis takat tu dulu. Relax. Okay. Hence, find the equation of the normal to the curve at the point where y equals to 1 over 3a. Kadang-kadang student akan ambil masa yang lama untuk digest soalan ni nak apa. Dah lah ada dua ayat kan. Dia baca ayat pertama, lepas tu dia baca ayat kedua. Lepas tu ayat pertama dia lupa. Nak apa dah tadi. Okay. So, organize ataupun highlight benda penting so that kamu tak ada lah nak lost banyak kali. Bila lost banyak kali, nanti kamu akan tend to bazir masa. Kerana highlight benda penting. So, untuk ayat yang pertama, dia nak gradient. So, keyword dia gradient. Bila keyword gradient dalam kepala otak kamu, dy dx. Every time. Gradient. Ingat gradient, ingat. Apa? Kelas? Ingat gradient, ingat. dy dx. dy dx. Yes. Ingat gradient, ingat dy dx. So, dy dx. Apa dia? Okay. So, diberi di sini ialah x cube plus y cube equals to 3a square. Okay. Jadi, kita differentiate lah. Ini ialah implicit. Implicit differentiation. Jadi, untuk first term, x cube mudah saja 3x square plus second term 3y square dy dx. No? dy square dy dx equals 6ay dy dx. Okay. And then dy dx kita kumpulkan 3y square dy dx minus 6ay dy dx equal negative 3x square. Okay. And then kita akan dapat 3y square minus 6ay dy dx equals to negative 3x square. So, dy dx equals to negative 3x square over 3y square minus 6ay. Inilah untuk penyataan yang pertama. Okay. Find an expression in term of blah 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 tu. Okay. Ni adalah menjawab penyataan yang pertama. Dia nak in term of x, y and a. Ni adalah x, y and a. Jawablah persoalan yang pertama. Settle yang pertama. Okay. Tak ingat penyataan yang kedua. Itu manusia biasa. Kamu bukannya Avengers ke, kamu bukannya nak factorize tak? Nak factorize pun boleh, tak masalah. Okay. Nak bagi bentuk yang lagi lengkap, factorize. Okay. Boleh factorize, good. Negative 3x square. Ini factorize dapat 3y. So, y minus 2a. Factorize. Okay. Boleh factorize. Okay. So, kalau kamu tanya medium. Kalau medium tinggal dalam bentuk kali hitam tu, tak buat kali biru factorize, salah ke? Sekejap kena fikir. Depends. Depends pada mark scheme. Kalau mark scheme tunjuk sampai yang, tapi kamu ABC kan? Depends lah dekat pilihan jawapan yang ada. Kalau pilihan jawapan yang ada, color hitam, ambil yang color hitam.
Kalau pilihan jawapan yang ada color biru, maksudnya kamu kena factorize. Nah, ikut pilihan jawapan. Tapi selalunya pilihan jawapan akan bagi factorize punya. InsyaAllah. Okay, tak tahulah kot nanti dia buat pilihan. Pilihan pertama, pilihan kedua, pilihan ketiga. Kita tak tahu. MCQ. No? Kita tak tahu macam mana. Tapi kamu tu kena master banyak konsep dan teknik simplify. Okay. So dy dx kita dapat lah yang ni. And then kita settle pernyataan yang pertama. Okay. Betul ke tak? Betul ke? Ini dia buat salah tak? Oh, simplify lah. Potonglah 3. Aduh lah. Potong 3 ni. Dia potong 3 ni lupa. So negative x squared over y minus 2a. Kan? Negative x squared. Okay, betul. Kan? Betul kan? Betul lah benda rasa. Okay, and then hence find the equation of the normal to the curve at the point. Okay, dia nak equation of the normal to the curve at the point. Baik. Okay, macam mana boleh nak buat ni? Ni dy dx. Okay. Okay, tengok dy dx kita. dy dx kita ada y dan juga x. Nampak tak? Ada y. Alah. Dy dx kita kalau kamu perasan ada dia punya lambat sing lah. Sabarlah, no? Sabar. Ada y dy dx. Ni ada y dan juga x. Okay, dia tak potong dah tu. Mana dia tak potong. Okay, dy dx kita ada y dan juga x. Tapi dia hanya bagi maklumat berkaitan y. Y kata y equals to 1/3. Dia bagi y equals to 1/3a. Dia hanya bagi at y equals to 1/3a. Nah? Tapi x tak bagi. Okay, bila x tak bagi, ingat balik step madam tadi. Madam kata minta bantuan daripada yang ni. Nah? Minta bantuan ni. So y equals to 1/3a. Salah ni. Lambat. Y equals to 1/3a. Kan? Dia kat sebelah kan? Dia kat sebelah. Okay. So kat sini x dia ialah x cube plus 1/3a cube. Pastikan kamu letak betul-betul ya. Y ialah 1/3a. Sebabnya semua the whole thing bracket. Equals to 3a. 1/3a square. Okay. So x cube plus a cube over 27 equals to 3a cube over 9. No? X cube plus a cube over 27 equals a cube over 3. Menguji kesabaran kan? X cube equals to a cube over 3 minus a cube over 27. Tolong? One over 3 minus 1/27 equal
8 over 27. 8 over 27 A cube X cube. So X equals to 2 over 3 A. Betul? Okay, betul? Betul tak kelas? Nah, lepas tu kita masukkanlah dalam dy dx kita ni. Okay, so dy dx equals to, so kita dah dapat dah negatif 2 over 3a square over over y 1 over 3a 1 over 3a minus 2a equal negative 4 over 9a square over tolong. Mari kita buat 1 over 3 minus 2 times 1 over 3. Okay, negatif 5/9. Negatif 5/9 A square. Okay, negatif 4/9 A square bahagi 5/9 A square. A square tu kita boleh buang no? Nah, A square dia potong. Negatif tu dia positif lah. 4 over 9. So dy dx 4/5. Memang dia check tengok dy dx dapat 4/5. Yes. Betul tak kelas? Am I right? Yeah, madam. Yes. M tangent kita akan dapat 4/5. Soalan. Jangan lupa soalan kita. Soalan nak apa? Soalan kata equation of the normal. Soalan nak normal. Bukannya tangent. Okay? Bukan, tak bermaksud salah nah. Bukan maksud salah. Dok, maksudnya tak siap lagi. Tak settle lagi. Okay? Jadi MT 4 over 5 bermaksud MN berapa? MN apa? Good. Well done. Pandai. Negatif 5/4. Nampak terbalik saja kan? So negatif 5/4. Then apa dah? Equation of the normal. Okay, baik. MN negatif 5/4 and then point yang kita ada ialah point kita 2 over salah. Ni ambil masa. Bila nak padam sikit ambil masa. 2 over 3A dengan 1 over 3A. Ni ialah kita punya point. So, Y minus 1 over 3A equals to negative 5 over 4 X minus 2 over 3A. Okay. So, Y equals to negative 5 over 4 X then plus A and then plus 1 over 3A. So, Y equals to negative 5 over 4 X
10 per, salah. 10 per 12 tambah 1 per 3 tambah 7 per 6 A. Okey, ada. Okey. Alright. Kalau kamu nak bagi cantik, kita nak bagi cantik. Kita buat macam mana bagi cantik? Samakan pembawah. So, bila kita tengok, tenung, tengok. Okey. Nilai yang paling kecil dan kita boleh samakan ialah nilai berapa? Berapa? Dua belas, nak? Okey, ni kali 3. Kali 3. 12 lah paling yang boleh dekat lah. So, bila darab tu kita dapat Y equals to negative 15 over 12X plus 14 over 12A. So, 12Y equals to negative 15X plus 14A. Tada! Betul. Ya, itulah dia. Inilah perjalanan hidup chapter 9. Ini perjalanan hidup. Nah, so, jangan give up. Okay, kamu jangan putus asa. Soalan diberi 2 penyertaan sahaja. Tapi nak come to the end, banyak kita punya pit stop, banyak dia punya halangan dia. Sebab tu Madam pesan bila baca soalan, baca dengan tamakninah, relax. Madam sendiri sebagai lecturer pun takkan boleh baca sekali lalu tu buat. No. Madam akan keep on baca sehingga sampai 5 kali kot nak tengok. 5 kali. Madam ni kena baca banyak kali. Apatah hari kamu. Okay. So jangan anggap kamu tu hebat boleh baca sekali. Dah boleh buat dah. Baca banyak kali. Highlight keyword yang penting. Kadang-kadang soalan tu dia banyak bunga-bunga je. Keyword dia sikit je. Okay. Contohnya macam soalan nombor 8. Find an expression in term of x, y and a for the gradient. So keyword yang pertama ialah gradient. Bila kamu identify gradient, identify the keyword gradient. So dalam kepala otak kamu, okay, gradient ialah dy dx. Gradient dy dx. So first thing first nak kena cari dy dx. Ingat yang tu. Okay, lepas tu buat dulu. Baru baca pernyataan yang kedua. Hence find the equation of the normal. Okay. Alright, so 2 to 1. Number 7, okay. Nombor 7, okay. Madam, Yes. nak tengok balik nombor 8 tu nak screenshot dia yang kiri. Saya tak tahu nak buat macam mana ni. Letak Madam buat daripada atas. Itu. Letak Madam buat kecil, kamu tak nampak ni. Ni okey macam ni. Kamu bolehlah screenshot. Tapi Madam risau. Kamu mesti kena dengar explanation. Sekejap lagi kamu kalau kamu tengok screenshot ni, kamu pening pula. Main mana orang kena merah ni? Had ni main mana muncul? Sebab Madam tulis pun macam kejap kat sini. Sebab Madam nak ambil follow up balik daripada mana benda tu asal datang. Okay. Sebab tu jadi macam ni tau. Jadi kalau kat whiteboard, kamu boleh nampak benda tu datang dari mana Madam akan explain. Tapi sebab kengkangan ruang kan, kengkangan ruang ni, jadi macam ni. Okay. Takut kalau Madam tulis kecil tak nampak pula. Kan? Kalau Madam tulis kecil tak nampak pula. Dia sebenarnya yang baiknya kalau macam ni lah. Macam ni. Yang baiknya macam ni. Nampak the whole thing flow tu.
nampak semua dalam sekali. Sekali tengok dia nampak semua step. Okey, ni yang baik ni macam ni. Tapi itulah step dia panjang. Payah nak tengok. Kalau kamu screenshot pun kamu kena zoom. Okey. Ada lagi soalan? Soalan nombor 7 okey. Kita dah sentuh soalan 5, 6B, 8, 2. Soalan nombor 1 media asal okey. Soalan nombor 7, sekejap kita tengok 7 sekejap. A curve is given. Find the equation of the tangent to the curve at point. Sama je no. T squared theta in term of T. Maksudnya kamu bagi dalam bentuk in term of T sahaja. Memang dia tunjuk contoh. Contohnya mestilah contoh daripada Cheng En kan. Kita tengok contoh Cheng En sekejap. Ni yang Cheng En buat. Cheng En! Nampak sangat buat cincai-cincai je kan. Kan? No, madam. Ya, dah. Obviously kot beza dengan hasil sebelum-sebelum ni. Bukan Cik Eng buat gini macam ni kenapa? Sebab dia tahu benda-benda macam tu macam mana nak solve. Okay, sebab tu dia buat. As long as dia faham apa yang dia buat pun dia cukup lah. Okay. So find an expression. Okay. Ni first step ni Cik Eng sekejap. Okay. Yang ni Cik Eng dah differentiate. Okay, differentiate yang ni. Ni differentiate yang ni. 2y dy dx. Nampak tak ada dy dx nah? 2y dy dx equals 3x squared. So dy dx equals 3x squared over 2y equal to 3t. Okay. 3t squared over ni. Over 2t cube. Nampak dia ganti masuk nah? Dia ganti masuk at point t square t cube. Nah, dia ganti masuk t square dengan t cube. Bla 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 bla. So dia dapat dy dx in term of t. 3 over 2t. Lepas tu equation of the tangent. Okay, equation of the tangent in term of t dalam sebutan t. Jadi y minus y1 dia t cube equals to 3 over 2t x minus x1. Bla bla bla. So dapatlah yang ni. Mudah je. Okay. Settle. Nombor 7. Satu tu apa? Dua. Nombor 3 okey kan nombor 3? Fauzan? Tak nak Fauzan. Irman? Oh, Irman. Boleh madam, boleh. Boleh madam. Baca soalan nombor 3. Baca soalan nombor 3. Find the equation of the tangent and normal to the curve y equals 3 plus 2x minus x squared at the point where the curve meets the y-axis. Okay, nak buat apa? First thing first. First thing kita differentiate dulu. 3 plus 2x minus x squared. Pandai. Kita differentiate dapat apa? Differentiate dapat? Irman, dapat apa Irman? Dapat negatif 2x plus 2. Okey, pandai. Kemudian? Kemudian?
Apa maksud curve meets the y-axis? At the point, point where curve meet y-axis. Maksudnya dia bagi tahu apa kat sini? Tangent. Tangent betul. Apa clue dia? Dia nak bagi hint apa kat sini? Dia kata meet the y-axis. Cari point. Bukan cari point. At the point di mana point tu berada pada curve dan meet y-axis. Bermaksudnya apa tu? X equals 0. Pandai. X equal to 0. Maksudnya macam ni. Ni macam ni. Ni ialah graf putih. Ni contoh Allah. Tak. Wait. Okay. Macam ni. Ni. Tu maksud dia. At point where curve meets the y-axis. Curve berjumpa dengan y-axis. So kat sini dah curve berjumpa y-axis. Bila curve berjumpa y-axis, point apa yang 0? Point yang 0 ialah x koordinat dia pun 0. Betul tak? Betul tak? Betul. Okay. So bila x equals to 0, kita substitute lah dalam function y kita ni. Kita akan dapat y equals to 3. Jadi maksud ni ialah point dia. Okay, good. Then kita substitute ialah equation of the tangent. Y minus 3 equals to 2. X minus 0. Bla bla bla. Dapatlah yang ni. Okay. Normal pula buat terbalik. Okay. Buat terbalik point yang sama. 0, 3. M normal negative 1/2. So kamu akan dapat. Nampak? Mudah saja. Mudah bukan, Akif? Akif dah makan, Akif? Okay, number 3 settle. Number 4. Yusof? Yeah. Yusof. Yusof baca number 4. Soalan nombor 4. The curve y equal hx square minus kx plus 2 passes through the point 3, 5 and the tangent to the curve at the same point is parallel to the line y plus x equals 2. Find values of h and k. Okay, good. So, siapa tadi ya? Muhammad Daniel. Muhammad Daniel? Ya, madam. Okay, tolong explain. Nombor 4. Nak buat macam mana? Mula-mula. Explain nombor 4. Mula-mula differentiate dulu. Differentiate apa? Differentiate hash x square minus kx plus 2. Okay, then? Lepas tu? Daniel, lepas tu? Pas Line ke? Problem? Yasmin? Tolong Yasmin? Ya, madam. Tolong. Explain nombor 4. Differentiate yang y equal to hx square minus kx plus 2. Okay. Lepas tu? Dia akan jadi 2hx minus k. Okay, then?
Lepas tu differentiate yang y plus x equal to 2. Betul kan? Bukan. Ni cari M tu. Okey, cari Gradient. M dia. Okey, cari M dekat sini dapat apa M dia? Negative 1. Good, M negative 1. Okey, kemudian? So kita boleh samakan 2hx minus k equal to negative 1. Okey, good. Okey, then? So k dapat 6h plus 1. Good. Okey, dalam sebutan H kan? Kita akan dapat sebutan H. Okey, kemudian? Lepas tu guna point yang 3, 5 tu. Gantikan dekat dalam equation yang curve. Yes, good. Okey, lepas tu? Lepas tu simplify semua, dapat h equal to negative 2 over 3. Okey, sekejap sebelum tu sampai kat sini baru ni. 3 equals to 9h minus 3k. Kan? Lepas tu k dia diganti dengan boleh substitute. Dia substitute 6h plus 1. Yes. And then kita akan dapat H dulu. Dah dapat H, okay, kita ganti sajalah H ni dalam K. K tu. K equal to negative 3. Okay, so dapat K equals to negative 3. Alright. So settle tutuan. Boleh tutuan? Boleh, madam. Okay. So, dah setakat tu dululah. Okay. Lecture 1 settle, tutuan pun settle. So, hari Rabu kita cuti. Tapi kalau madam nak buat kelas boleh? Dah, tak tahu lagi, madam. Kenapa tak tahu lagi? Lain. Boleh ke kalau hari Rabu madam kacau cuti kamu? Tanya tak boleh? madam. Tak boleh? Boleh ke tak? Madam akan pasang tu lah. Madam akan buat macam tadi. Madam akan pasang lecture. Lecture tu kita tengok sama-sama. Kita go through sama-sama. Lepas tu kita buat soalan. Macam tu lah. Boleh ke tak? Ke kena fikir dulu? Fikir dulu madam. Fikir dulu. Fikir dulu boleh, madam? Fikir. Okay. Tak apalah kalau kita nanti madam buat poll lah. Madam buat poll. Yang mana nak, yang tak nak. Nah. Okay. Okay. Kita buat poll. Apa kita dah ke depan dah. Okay, kita dah laju dah, tak apa. So kalau kamu tak nak pun tak apa. At least minggu depan hari buat kelas macam biasa. Okay, boleh? Ada apa soalan nak tutup lecture 1? Tak ada, madam. Tak ada. Okay. Alright. Takat tu dulu hari ni. Jadi kita tutup kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Dan kamu boleh bersurai. Thank you, madam. Okay, welcome.